Naib Presiden Amerika Syarikat yang juga calon Presiden Demokrat Kamala Harris memulakan kempen merentasi barat Pennsylvania dengan menyeru perjanjian gencatan senjata untuk Gaza pada Ahad. Menurut Kamala, pihaknya tidak akan menyerah, sebaliknya berusaha keras untuk memastikan pelaksanaan gencatan senjata di Gaza dijayakan. I will not speak for him, but I will tell you that these conversations are ongoing and we are not giving up. And we are going to continue to work very hard on this. We got to get a ceasefire and we got to get those hostages out. Perundingan yang diketuai oleh Amerika Syarikat, Mesir dan Qatar dijangka diteruskan minggu ini di Kaherah berikutan pertemuan dua hari di Doha minggu lepas. Harris dan Gubernur Minnesota Tim Walz melawat penduduk tempatan di Moon Township, Aliquippa dan Korau Polis selepas mengadakan perhimpunan di Pittsburgh. Lawatan kempen Pennsylvania berbaki hanya 79 hari sahaja lagi menjelang pilihan raya presiden pada 5 November ini. Calon Republikan Donald Trump berkata pemilihan Naib Presiden Kamala Harris sebagai calon Parti Demokrat oleh Biden juga akan lebih mudah untuk dikalahkan pada saingan menduduki White House itu.